Assalamualaikum semua, bersama Dating Connie dijemput khas di sini. Welcome to Kokochi TV. Hari ini Dating Connie nak gosip-gosip sikit pasal kantoi babak bercium. Suami Lisa Surihani tampil mohon maaf. Yusri janji takkan ulangi. Pengarah Datuk Yusri Abdul Halim akan lebih berhati-hati dalam menghasilkan babak romantis menerusi drama arahannya susulan menerima kecaman berhubung adegan bercium menerusi siri W Two Worlds. Yusri 51 turut berterima kasih kepada orang ramai yang membuat teguran tersebut namun memilih enggan mengulas panjang mengenai kontroversi tersebut. Kita berterima kasih kepada teguran penonton. Kami akan pastikan perkara ini tidak akan berulang pada masa akan datang, katanya kepada M-Star. Yusri mengulas perkara itu ketika ditemui selepas tayangan perdana episod akhir drama adaptasi popular Korea Selatan di Hotel Pavilion Bukit Bintang pada malam Rabu. Sebelum ini, tular di media sosial apabila watak utama Alif Hadi, lakonan Hun Hakim dan Dayan Trisha sebagai Izara bercium meskipun berlapik dengan sehelai kain. Babak berkenaan mengundang kecaman netizen yang menyifatkan ia tidak sepatutnya berlaku selain tidak sesuai dijadikan tontonan terutamanya golongan muda. Sementara itu, Yusri menjelaskan kontroversi babak berkenaan bukan punca episod ketujuh dan ke atas drama berkenaan diubah berbanding cerita asal. Jelasnya, ia diubah disebabkan atas permintaan pihak View Malaysia memandangkan drama adaptasi sebelum ini She Was Pretty mengikut 95% cerita asal. Tidak, ia tiada kena-mengena. View Malaysia tetapkan untuk ubah sebab drama sebelum ni She Was Pretty sama dengan asal, jelasnya. Susulan itu, Yusri memberitahu produksi mengubah 50% daripada cerita asal kerana mahu memberi kelainan agar ia berbeza daripada versi asal. Kalau buat sama nanti, penonton akan kata lebih baik tengok versi asal. Jadi kita buat perubahan agar mereka dapat tengok perbezaan versi Korea Selatan dan Malaysia. Sebenarnya peminat K-drama ni agak hardcore, kita nak ubah pun takut. Tapi kalau tak ubah pun tak boleh. Jadi kita ambil jalan tengah iaitu kekalkan 6 episod terawal dan selebihnya kita buat sendiri, jelasnya. W Two Worlds merupakan sebuah drama adaptasi daripada Korea Selatan menampilkan kisah romantik merentasi dimensi berbeza ruang antara realiti dan maya. Drama tersebut menampilkan pelakon hebat seperti Hun Hakim, Dayan Trisha, Mirul Aiman, Elizabeth Tan dan ramai lagi. W Two Worlds versi Malaysia ini ditayangkan secara eksklusif di platform View Malaysia sejak 30 November setiap Khamis pukul 12.30 hari. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Main dengan sumpahan mulut aku. Cikihah nak pesan sikit ni. Rujukan kami ambil ni adalah dari artikel yang dipetik di media hiburan. Hati-hati ya nak pilih kesahihannya. Kami tak pula nak bertanggungjawab. Cikihah sages, anggap sajalah semua ni sebagai hiburan dan bukan sebagai satu gosip yang boleh disampaikan di tingkap jiran-jiran.